Ini baru soalan. Giliran kayak gini, ini baru soalan kata Ustaz, ya Allah. Ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan kali ini Ngaji Bareng kita akan diisi oleh Ustadz Azhar Idrus ya. Entah kenapa akhir-akhir ini saya itu sering selalu pengen ngaji kepada beliau, karena dari kemarin-kemarinnya itu saya itu mengaji kepada beliau. Salah satu video beliau itu sangat seru sekali dan juga lawak sekali, sehingga membuat saya ketagihan pengen ngaji terus. Cuma yaitu video yang saya temukan biasanya itu sudah video-video lama ya, video-video beberapa tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu, 5 tahun, 6 tahun, bahkan 7 tahun yang lalu. Cuma tidak masalah, karena setiap ilmu itu kan juga bermanfaat bagi kita walaupun sudah lama ya, dan juga tidak akan pernah basi dan tidak akan pernah berubah, bahwa video ini ataupun ceramah ini tetap kita bisa pakai sampai sekarang walaupun sudah lama. Jadi nggak masalah walaupun video lama, yang penting kita mampu mengerjakan atau melakukan apa-apa yang sudah disampaikan oleh Ustadz Azhar Idrus. Oke, biar nggak banyak cakap ya. Oh ya, lupa, bagi teman-teman yang mempunyai saran video, terutama Ustadz Azhar Idrus ini ya, yang bukan yang official, misalnya menemukan video Ustadz Azhar Idrus entah tahun berapa, entah yang terbaru, yang bukan dari channel officialnya, silahkan komentar ataupun hubungi saya melalui Instagram ya, Cak Ope Instagramnya. Dan bagi teman-teman, saya mohon untuk kerjasamanya untuk menjadikan video-video Ustadz Azhar Idrus, sehingga nanti saya juga sering mengaji kepada beliau di channel ini. Oke. Dan bagi teman-teman yang mau menonton video aslinya, silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi teman-teman yang mau ikut ngaji bareng bersama saya, seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. soalan seterusnya. Saya seorang ibu tunggal, ada anak. Semua anak-anak saya sudah peringkat remaja dan ada yang sudah kahwin. Jika saya tetap berstatus seperti sekarang bujang, saya tidak dapat ganjaran 27 kali ganda sebagaimana orang yang berkahwin. Ada juga laki-laki yang ingin menjadikan saya isterinya, tapi saya tidak mahu, sebab saya yakin dia tidak berupaya membimbing saya, terutama dalam soal agama. Saya tertarik dan rasa jatuh hati kepada seorang ustaz. Ini baru soalan. Giliran kayak gini, ini baru soalan kata Ustaz, ya Allah. Ini soalan terakhir kita malam ni. Kering tekuk dah hamba. Kering teko apa? Kering teko. Kering tenggorokan ya. Saya seorang ibu tunggal dan mempunyai anak. Semua anak-anak saya sudah peringkat remaja dan ada yang sudah berkahwin. Jika saya tetap berstatus seperti sekarang, yakni bujang, saya tidak dapat ganjaran solat 27 kali ganda sebagaimana orang yang sudah berkahwin. Ada juga lelaki yang ingin menjadikan saya isterinya, tetapi saya tidak mahu, sebab saya yakin dia tidak berupaya membimbing saya, terutama dalam soal agama. Saya tertarik dan rasa jatuh hati. Kepada seorang ustaz, tapi ustaz tersebut sudah mempunyai isteri. Jika ditakdirkan ustaz tersebut setuju menerima saya sebagai isteri kedua, adakah elok saya pergi berjumpa isterinya dan menyatakan saya ingin menjadi isteri ustaz dan sedia bermadu? Bukan itu saja, malah saya redha giliran saya 2 hari sahaja dalam seminggu dan 5 hari untuk isteri pertamanya. Sekian, terima kasih dengan jawapan tersebut. Aduh. Sumpah ini soalnya seru banget, ini kelakar banget, lucu ya. Jadi ceritanya di sini ada seorang wanita tunggal ya, janda ya.
dia itu sudah anaknya juga besar-besar, bahkan ada anaknya yang sudah berkeluarga juga ya. Jadi karena dia merasa kalau nggak punya pasangan atau suami, dia merasa tidak mendapatkan pahala 27 ganda sebagaimana pasangan suami istri pada umumnya ya. Sehingga ada salah satu orang yang yang ingin mempunyai istri dia, cuma dia itu nggak mau karena dia merasa bahwa seseorang itu tidak mampu untuk membimbing dirinya ya, sehingga dia itu mempunyai perasaan kepada salah satu ustadz untuk dijadikan suaminya ya. Cuma dia kepikiran apakah saya itu harus memberitahu kepada istrinya ustadz ataupun nggak usah dan lain sebagainya. Bahkan dia itu rela tidur hanya 2 hari sama Pak Ustadz yang disukainya dan 5 hari lainnya dia rela untuk berbagi kepada istri. Tuanya saking cintanya ya. Dan seperti apakah jawaban Ustadznya, Ustadz Azhar Idrus ini? Mari kita tonton bersama seperti apakah jawaban Ustadz. Pasti serono ini ya, seru ini. Baca seronok dah baca soalan. Iya itu serono ya, seru ya. Allahu Rabbi. Allah. Baik. Jadi dia ni tertarik dengan seorang ustaz. Ustaz mana tahu? Ni, tak ni. Saya bukan ustaz ya. Kalau saya isi ya. Ustaz ni? Aida. Mana ada? Ustaz mana ni? Ustaz siapa ya? Ustaz Azhar katanya ya. Baik, seorang perempuan dia ni tertarik dengan seorang ustaz ke, tak kira lah orang yang dia rasa boleh membentuk dan membimbing dia. Adakah dia patut beritahu kepada isteri dia atau tidak bahawasanya dia ni sanggup bermadu? Dia nak cerita tentang perkahwinan. Beberapa perkara salah yang berlaku dalam masyarakat. Orang Melayu ni dia persepsi dia banyak benda hak salah. Kalau orang kahwin 2 dia kata gatal, miang. Nak kalau dak kahwin dia kata dak gok cetong. Kahwin kena dak kahwin pun dak kena. Ini jenis Melayu ni. Faham? Kalau kahwin dia komplain. Orang kahwin sama umur, dia komplain. Dia kata orang tak kahwin sama umur, patutnya laki-laki tua 3-4 tahun pada puang. Dia komen kau. Lepas tu tua pula kahwin dengan muda, laki-laki 60 hak puang 30. Dia kata hak puang ni nak rebut harta. Hak puang pula tua 60, hak laki 25. Dia kata hak puang ni main bomo. Main bom. Jadi serba tak kena ni jenis Melayu. Kahwin dengan janda, dia kata takkan tak ada anak dara, apa pergi kahwin janda. Ni persepsi masyarakat, mentaliti dia rosak. Bapa janda tu apa artinya? Janda ibu tunggal ni artinya yang sudah tidak ada suami, bukan maknanya perempuan jahat. Iya benar ya, memang ketika saya sendiri tidak mau bicara orang lain. Saya sendiri ketika ada orang itu yang mempunyai istri kedua, saya kadang terlintas bahwa istri keduanya itu seakan-akan gimana ya, seperti Ustadz barusan bilang bahwasanya seakan-akan dia itu merayunya ataupun mengganggu. Katakanlah kalau di sini kan pelakor ya, pengganggu laki orang. Jadi terkadang saya terlintas memang seperti itu, bahwa perempuan itu yang memulai dan merayunya ataupun dan sebagainya, sehingga kadang karena mungkin pikiran saya ini masih kotor ya, hati saya juga masih kotor, sehingga pikiran-pikiran jelek seperti itu masih ada dalam otak saya. Padahal kata Ustadz itu kan ya mungkin nggak seperti itu ya. Oke, kita lanjut seperti apa keterusannya. Anak kahwin dengan janda, mak siapa mengamuk? Apa pergi mengamuknya? Janda tu kau puang kan? Yang kita nak mengamuk, anak laki-laki kita kahwin dengan lelaki juga, baru kita mengamuk. Betul tak? Betul. Dan kalau janda, perempuan ke lelaki? Perempuan sama juga. Ni walek power pada anak dara.
Boleh beranak dan sebagainya. Jadi terimalah. Ubah balik. Janda bukan bermakna jahat. Ya, ya, betul. Kalau putih kita kata lawa, hitam tak lawa. Nah, dapat cucu putih seorang, rambut merah-merah sikit. Toki tak lari jauh. Buat dalam raga mutuk mau orang petang-petang. Siapa kau? Ni cucu aku ni duduk Kuala Lumpur. Cucu hak duduk sini hak Ipoh. Hitam tu dah bawa orang mutuk. Faham tak? Apa ini enggak ngerti saya ni. Salah besar kita. Orang gemuk kita kata uduh. Dia kahwin dengan perempuan gemuk. Dia kata Allah gemuknya tak ada hak kuru-kuru sikit. Dah nak orang ni dia nak gemuk. Nah, dia tengok comel. Hitam tu cantik ke? Kalau tak cantik, hak kulit hitam Afrika tentu tak ada suami. Ni hak di Afrika macam-macam tribe, macam-macam suku kaum. Hak pakai bulu jagung saja, hak pakai daun saja. Nah, hak nampak macam ke neti ingat mo. Ada suami tak? Ada. Lepet bubur seluk atas kepala ni. Bubur seluk, bubur ni macam-macam. Ada juga tu lelaki nak ke dia. Siapa berebu. Nah, maka kalau bak kahwin dua ni memang cerita seronok. Saya pernah mengajar di satu pejabat. Dia buat tajuk Alam Barzah. 1 jam. Saya pun mengajar Alam Barzah begini. Akhirnya menangis-nangis. Nah, hak puang ni, staf-staf perempuan ni, pegawai-pegawai officer ni sampai kesak di tudung ni. Air mata. Saking takutnya pula ya. sampai nangis sedih belaka. 5 minit lagi nak tamat, saya tukar tajuk poligami. Dia suka pula. Dalam masa kejap langsung dia boleh jadi dah ingat dah. Ketawa lagi ya. Jangan main. Nah, bak kahwin poligami ni seronok orang lelaki dengar. Ya, betul. Nah, orang puan tak suka dengar. Nah, memang seronok pun. Semua kita tanya nak belaka. Cuma tak berani saja. Tak berani. Tok Guru Gayung seorang ni bini. Tahu tak? Saya jumpa dengan Ayonda 3 lain. Sahabat saya. Pakat besar dah. Tak mau kabur nama. Dia kata, Ustaz, tak awak kan ni boleh kahwin 2 orang? Dia kata, dah awak 3 lain kan? Ni, body gini, body. Bini air dengan saya 2 orang ni. Tidak kan jadi Ayonda. Kalau kuruh macam ke cicak kobing, orang panggil Ayonda tu. Tu beleda. Nah, tangan gini, aku kayu ni dengan kokar penuh telengang ni. Maknanya kalau katok gini, belah 2 meja. Minai. Tarik. Ustaz, awak 3 lain kan? Tahu dah 3 lain, tapi isteri saya 4 lain. Isteri dia 4 lain. Dia tak lawang. Nampak? Seorang kawan dia ngajar taekwondo seluruh Malaysia. Kadang siapa ke Sabah, siapa ke Brunei, di Singapura dia ajar taekwondo. Memang dia minat taekwondo, dia kecil. Umur dia 30 lebih Black belt. Dia seorang ke bini, tak berani dengan bini dia. Kau bini dia dah sebut nama, bini dia buat gini. Getugi. Tak. Mu suka ke mu sendiri. Nah, gitu. Hebat-hebat mana pun orang lelaki kalah dengan wanita. Sebab tu orang perempuan jangan marah kalau kita ngajar bab isteri 2 apa semua. Memang orang lelaki ni tak ada kekuatan. Nah, kita tanya pengarah-pengarah tak berani belaka. Dia duduk di pejabat boleh dia koyok kursi ni. I tak nak, I nak hari ni juga. Nampak? Tu di pejabat, di balik di rumah gini sembuh bini. Padahal bini dia tak sekolah pun. Dekat tang 2. Cek kita bini. Takut dah. Jangan bimbang lah kau perempuan. Jadi bila kita nak pada seorang laki-laki yang kita rasa dia boleh bimbing kita, tak ada masalah. Betul pepatah perigi mencari timba adalah sudah tidak dipakai lagi. Dalam Islam, orang perempuan tengok orang laki-laki itu baik, rasa boleh sesuai untuk jadi bimbing dia, maka boleh beritahu hasrat nak supaya ambil dia sebagai isteri. Jadi adakah bila kita nak berpoligami kita kena beritahu kepada isteri? Tak payah. Dah kalau kita nak beritahu, silakan. Nampak? Tak ada masalah pun. Tak wajib beritahu, tak wajib tak beritahu. Kita tengok mana yang terbaik. Cuma ingat, orang perempuan
Jangan bila kita tengok orang kahwin seorang lagi, jangan kita kata jahat kepada isteri kedua. Dan ni orang Melayu bila dia kahwin, dia akan kata perampas suami orang. Salah. Ini bukan perampas suami orang. Poligami harus dalam Islam. Kalau kita kata perampas, makna kita kata Allah ini buat hukum yang tidak elok, tidak sesuai. Kalau kita kata orang yang jadi isteri kedua perampas suami orang, maka kita kata kepada mak kita sendiri. Sedangkan mak kita berpoligami. Betul tak? Mak kita siapa? Ummul Mukminin. Isteri-isteri Rasulullah. Di sebelah orang, mak kita tak? Ummul Mukminin, ibu bagi sekalian orang beriman. Bila kita kondeng poligami orang bermadu, kita kondeng mak kita sendiri. Wajib kita kena hormat Ummul Mukminin. Jadi mendengar penyampaian Ustaz ini sudah selayaknya ya bagi kita yang selama ini menganggap istri yang kedua itu orang yang jahat, menganggap istri kedua itu murahan, menganggap istri kedua itu bodoh dan lain sebagainya. Setelah mendengar ceramah Ustaz ini, selayaknya kita banyak istighfar kepada Allah. Ya astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Semoga saya dan juga teman-teman semua yang biasa menganggap macam tu ya pada seorang perempuan yang menjadi istri kedua, semoga kita dibuang pikiran-pikiran kotor macam tu dan juga diampuni segala prasangka buruk kita selama ini. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Oke, kita lanjut. Nah, jangan mulut celupak. Yang rampah rumah suami orang, dia kahwin orang dengan suami orang, lepas tu dia suruh cerai isteri tua. Ini baru perampas suami orang. Faham? Kalau kahwin untuk berkongsi tak ada masalah, bermadu. Nah, madu tu manis ke pahit? Manis. Madu loh manis. Faham? Cuma banyak lah ni madu tidak asli. Faham tak? Dulu kalau jual orang kampung jual asli, ni kita pergi ke Merah Island berhenti tepi jalan orang asli jual pun hok tipu. Tidak. Tak usah kata orang kampung jual. Orang asli pun asli. Padahal bukan madu tu asli, dia asli. Faham tak? Jadi kadang-kadang orang kata bila kita tunggang dia pekat. Tu asli. Dia bubuh banyak gula jadi pekat. Macam-macam. Kadang-kadang dia kata semut tak urung. Nak dibubuh maknanya obat. Jadi semut tak urung. Jadi nak tahu mana? Senang je madu asli ni. Kalau kita buat balik di rumah bini marah. Asli ke tu. Nah. Madu asli. Orang laki-laki suka tak kahwin seorang lagi? Ni pakai spek. Nak tak? Suka tak? Suka? Dah kahwin tak? 2 1. Lepas tu bila seorang lagi? Ya ke tak? Tengok pada muka mu ni negak rumah. Jadi baik, kalau awak jadi isteri, awak suka suami awak kahwin seorang lagi? Tak suka tak? Begitu juga orang perempuan, patut tak boleh salah ke dia. Dia tak suka bermadu, jangan marah ke dia. Itu sudah fitrah. Dah leceh kita jadi orang puang. Kita suka tak suami kita kahwin seorang lagi? Betul, kita tak suka. Cuma orang perempuan tidak mendoakan suami dia kahwin lagi. Tapi kalau suami dia kahwin lagi, suami dia tidak mampu, nasihat. Jangan bang, saya belum suruh beli selipar RM30 pun abang beli RM3. Jadi kalau nak kahwin lagi, berhati-hati. Biarlah kita ada cukup nafkah. Dah kalau tak mau bagi isteri kita marah, kita beri kesenangan kepada isteri kita. Baru dia tak marah. Bang, piti duit 1,000, bagi 2. Tu amalan kita. Bang, piti 3,000, bagi 6. Bang, beli gatal sorak, beli 2. Maka dia seronok dengan kita. Selalu awak pergi makan angin apa semua, maka baru dia tak marah. Ni dah bang, selipar ni putus dah, beli hak baru lah. Nak buat jalan petang karang, brung, tak lalu motor,
Bini kata, sayang sungguh abang aku. Yes. Aku suruh beli kasut, pergi selalu kedai. Padahal bukan pergi beli kasut, pergi cari dawa. Balik cocok. Masuk dawa, suruh pakai lagi kasut. Nak, bini suruh beli gelang baru 280 aluh tu dak. Dak beli pun, dia kata tak ada duit. Lepas tu beli mesin ngai Shimano 12 ball bearing RM700 boleh. Ni kata bodoh nak kahwin ramai. Bini hak seorang pun mundak wik kemewahan. Biar bini seorang ni musombak makanan siapa mutoh. Barulah dia beri mu kahwin lagi. Nak, dia bangun pagi tu dia nak pakai rata hak mana? Rata mana pagi ni? Ni hak sipur, ni 4 segi, ni 3 segi, ni 4 segi. Nak, ni 5 kilo, ni 3 tair, ni 14 gram. Barulah dia tak marah. Nak, ni kawan tu pakai getah ikat ikan pakai tangan. Nak, gicu pun beli pasar malang, RM6 gicu. Sekali ponyoh patah, lekat atas hidung gitu. Faham tak? Lepas tu mu nak kahwin lagi pula. Kain tudung dia beli hak RM3-10, berkeduk-keduk sekali. Nah, macam mana dia nak beri kita kahwin lagi? Kita sendiri tak mampu. Dia suruh kita beli beg tangan hak 200-300, kita beli beg tangan hak RM13. 2 kali pakai cabut. Kita spoiler kereta saja ni RM450, boleh jemur seluar dalam spoiler. Tak, jadi kita sendiri tidak adil dengan isteri yang satu, macam mana dia nak rasa redha kita bermadu. Jadi kita berikanlah dia rasa keseronokan dalam kehidupan. Akhirnya dia yakin dah kita ini akan adil dan akan tetap sama, dan dia tidak akan rasa dianaktirikan walaupun bermadu. Maka dalam keadaan begitu barulah aman damai. Dan jangan tipu isteri kita, kahwin tak khabar ke dia, kahwin tak khabar ke dia, kesian ke dia, jadi kita seolah mempermain-mainkan dia. Beritahu molek, sebaiknya kalau kita nak kahwin dengan orang puan ni, kita ambil nombor telefon dia, Facebook dia, Skype dia, biar dia berhubung dengan bini kita. Ni awek abang hak baru ni, kawanlah dengan dia. Nak chatting lah dengan dia. Kalau awak kawan molek kat gigi, ai kahwinnya. Jadi nak kahwin yang terbaik, biarlah yang isteri kita suka, isteri kita seronok dengan orang tu. Nak boleh jadi, boleh. Tak percaya, terang. InsyaAllah. Jangan tipu dia. Ni nama perempuan, ni nombor telefon, ni BBM dia, ni WhatsApp dia. Ni dia punya Facebook, ni dia punya tweet. Awak kawan dengan dia. 3-4 bulan lagi serasi, saya kahwin dengan dia. Kalau tak serasi, tak apalah, saya cari hak lain pula. Katalog banyak. Jadi udah habis ya. Allah, memang seru ya. Ketika pembahasannya itu seronok, ketika pembahasannya itu lucu, kadang waktu sebentar ataupun waktu lama itu enggak terasa ya. Dan mohon maaf, memang videonya cuma segini ya saya nemunya ya. Inilah kehebatan Ustadz membuat saya itu tidak merasa lama ya, tiba-tiba sudah habis ya. Allahu Akbar. Masya Allah, itulah tadi ya pembahasan atau pertanyaan yang sangat seru dan juga jawaban yang sangat seronok sekali dari Ustadz Azhar Idrus tentang tentang orang beristri dua ya. Ya, seperti itu. Jadi kalau kita itu mau poligami ya, entah yang perempuan itu karena suka seperti tadi mau bilang sama istri yang lama ataupun yang sudah tua, itu tergantung sikon ya, mau mau memberitahu ataupun tidak tergantung kita. Tapi yang jelas tergantung situasi pada saat itu. kayak kasih tutorial ini ya. Tapi tidak apa-apa, cuma harapan besarnya semoga apa-apa yang sudah disampaikan oleh Ustadz Azhar Idrus itu juga menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita ke depannya ya. Dan juga bisa menjadi ilmu nanti kalau dipraktekin banyak yang marah, terutama yang perempuan ya. Dan juga paling tidak kita mengetahui beberapa hal tentang dunia poligami ini ya. Semoga kita semua tetap mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.